macam dah terputus dekat situ. Najwa tak payah lagi pergi ke pusat tuition. Kenapa pula? Siapa nak jaga keselamatan dia? Kau tak pergi semua. All this while we have male tutor, okay? Dalam diri Najwa mesti ada rasa macam tak cuma cinta. Kau apa ke atas? Allah! Cerekarama di TV3.